santai. Hai, assalamualaikum semua. Hari ini aku nak buat bawa barang saya, nak pergi bawa motor keras pergi pasang. Aku dah tunggu lama dah. Dah hari raya kan. Hari raya batu diorang balik cuti juga. So tak jadilah projek. So hari ni saya projek back caliper, radiator hose dengan black hose dulu. Kampung saya dah macam ni lah. Kampung saya Tapa. Tahu mana Tapa? Tapa Perak. Tapa Perak. So takut aku set up kamera okey ke tak, jualan tengah ke tak ni, saya tak tahu lagi. Nanti saya akan mau akan mau test lah. Kalau okey, balik aku buat lagi lah. Buat lagi jalan sempit ni. So aku nak pergi bandar. Sebab dia punya kedai dekat bandar. Ni lah jalan dia. Kalau you orang orang dekat Tapa juga kan, boleh cari saya minum. Kita boleh minum, boleh lepas, santai, borak. Pasal motor tak nahan. Kalau you nak cari saya, cuma komen bawah. Boleh aku tunggu, aku senang, aku reply. Then saya akan boleh mesejkan saya orang macam mana boleh cari ke saya, macam bagi nombor ke WhatsApp ke kan. Kalau you nak suka ride pun boleh juga, saya pun suka ride. Sekarang saya baru tahu 16 hari bulan. Aku rasanya aku tengok ni sekarang ada satu bulan baru kan dekat Kelantan sana. Malah aku nak pergi jauh-jauh ni. Peratus jauh ni. Tak nak lah sentuh sebab kereta banyak ni, bahaya ni. Dia punya kedai dekat tepi-tepi sini je. So nanti korang tengok lah. Dekat lorong sini. Buka ke tak ni, aku tak tahu. Dia janji saya biasa pukul 12 lebih. Tuan ni dah pukul 1 dah. Buka ni lah kedai dia. Buka ni. Ingat dia tak buka. Assalamualaikum. Baru balik layar seronok ah. Behind infinity and back again. I'm to them. Young dog gonna talk, you know. You know, once in the shine, don't vex when you get my way. Me nah make trouble stress my brain. Cut checks, me a cut to the chase. Yes. Don't test my patience. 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 Don't test my patience.
Ampun. Boleh ya? Setup tadi itu memang lah okey lah. So, beza dengan yang lama punya. Mestilah yang orang tu. Biasanya mesti jawab beza sangat. So, so setup. So, emergency motor pun boleh berhenti lah. Kita ni tak payahlah. Ni. Masih heran sangat. Tu cek lagi sama. Tapi paling cair tak challenge jauh tak sesuai kan? Kurang sesuai, dia cepat panas. Cepat panas lah. Engine dia ringan sikit tapi dia cepat panas lah. Kalau ini jalan jauh okey sebab dia pekat. Alah, 59 je. Nak puli yang ini. Puli mana boleh, lebih sangat. Ya betul, tapi biasa inilah. Apakan saja 3 ni. Kalau puli ada 50, apa pun tak ada hal, 100 bahaya. Tapi hari aku pakai ni lah saya. Itu ketik. Kata tak, hari tu saya pakai ni 50-50. Sana lah. Ambil pakai ni lah. Boleh. Mantap, off-fitter. Off-fitter sini. So first time aku pakai Rick and Morty lah. 50-50. Ni semi sensitif lah. Semi. Dia cakap pekat sikit, jalan jauh sesuai sikit sekali off-fitter lah. So sekejap lagi sampung. Dia tengah tuang. Aku cakap jalan jauh, lepas tu disuruh saya ambil ni 15 juga. Jalan jauh 15 lagi ok lah. Dia tak ada kurang eh. Hari tu dia tak ada tuang habis tu. Memang tak habis. Sebab dia 800 je. Sebab aku biasa kalau 800 aku akan masuk 850 lah. Kalau kau pintu mesti dapat penting engine elok. Tapi aku kereta motor pun memang aku pakai lagi. Ya. Yeah. Bezanya dia dengan motor dia lebih kurang je kan. Motor pun kiranya jenama lama juga. Motor aku tak berani sebab nak kena cari yang betul-betul ori lah, sebab yang ilmu banyak pasal ori je tu, dekat Yamaha, Yamaha center lo. Kat luar saya servis, saya cari Yamaha balik lah. Betul ni, saya tak berani pergi kedai-kedai kecil-kecil buka sembang, sombong apa sebab takut kan. Sebab hari tu dia cek-cek barang semua. Macam kali tu you kat leaking kan, sebelum tangan you kan, jadi leaking. Pada itu kat washer, semua barang-barang yang mahal lah semua itu kau. Aku suruh tanya dia. Tangki tu memang dalam 200 lebih je. Kerana tu kau besar punya lah. Tak standard. Sebab aku tengok buruk.
Tak. Ada member kata Tobaki lah, Esplada lah. Banyak apa okey. Lepas tu cari yang dua layer punya lah. Yang ada pengkok sikit dia cakap. Mana ada, ada. Aku sudah tanya dalam 400 lebih ya? Ya. Itu mana sini? Rumah aku takut beli kat Shopee ni tak betul ni. Mesti kena cuci ya? Ya, kata cuci apa jadi? Betul. Luan tengok lah. Ini dah Wan punya servis ni. Pasal minyak ada macam merah-merah. Eh tapi motor memang merah. Iya kan? Oh. Motor punya merah. Ha, minyak merah sikit. Bukit Mori punya? Bukit Mori kuning. Macam biasa lah. Kalau kereta hitam. Kelabu-kelabu. Kalau kereta punya dia. Nanti saya kena mau try lah besok. Yeah. Besok mau try lah. Tempat we power bulas lagi tengok. Boleh 1.6 tak? Eh rasanya boleh turun 1.6. Cakap je standard tapi tak macam standard. Blok dah lain. Tapi blok pun tidak tegak kan? Haa oh. Kali tu kan tegak pohon. Dia cakap cari lah kau barang. Aku bagi duit je. Aku tak ada sini. Tak ada kat situ. Selalu macam tu. Tampak tahun pun lah. Dekat situ. Kadang-kadang pergi tengok. Pegang mana? Celas. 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 Dekat ini nak pergi. Apa? Ration Mall sana. Dekat. Dah siap. Okey. Mau bayar lah. So, kali ni video dah in. Hari ni aku dah tukar creeper, black hose, radiator hose, minyak hitam, mentometer, orbiter. Tu je lah. So, hari ni buat ini saja. So tunggu next video lah. Mungkin aku next video aku mau buat dekat barang lain. Kan mau tukar spoiler. Spoiler belakang lah. So kami so ada tukar lantai. Lepas spoiler dia taruh pak order ke tak. So saya tukar lantai dulu next video. Lantai Auling. So jangan lupa subscribe. Like, comment, like and share. Thank you.